Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang tidak memberi mudarat akan suatu yang di bumi dan yang di langit, Selagi bersama dengan namanya, Dia Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erlina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan bahawa terdapat 302 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada 17 Oktober 2020. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah 12,561 kes, 64% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang telah pulih COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut. Sabah 236 kes, Selangor 41 kes, Perak 16 kes, Sarawak 4 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Putrajaya 3 kes, Negeri Sembilan 1 kes dan Pulau Pinang 1 kes. Sehingga 17 Oktober 2020 pukul 12:30 hari, sebanyak 869 kes baharu yang telah dilaporkan, di mana kesemuanya adalah kes jangkitan tempatan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 19,627 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan COVID-19 adalah 6,886 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan. Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, negeri Sabah terus mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 451 kes, 51.9%. Manakala negeri-negeri di Lembah Kelang pula merangkumi 20.3% daripada jumlah keseluruhan kes, iaitu negeri Selangor mencatat 159 kes. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 15 kes dan Wilayah Persekutuan Putrajaya 2 kes. Kesemua negeri-negeri ini ada dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Secara keseluruhan, sebanyak 224 kes, 25.8% pada hari ini adalah daripada kluster tembok, kluster penjara reman dan kluster penjara seperamperai. Kes-kes ini sememangnya terasing di dalam penjara dan tidak menjangkiti masyarakat. Daripada 869 kes penularan di dalam negara, 745 kes adalah warga negara Malaysia dan 124 kes adalah bukan warga negara. Daripada jumlah keseluruhan kes hari ini, 4 kes merupakan pengunjung yang pulang dari Sabah, yang menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 441 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Sabah 451 kes, 234 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 54 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 2 kes daripada kluster baharu atau kluster teduh dan 161 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Pulau Pinang 189 kes, 186 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 3 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Selangor 159 kes, 89 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 23 kes daripada kluster baharu iaitu kluster Keladi, 23 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. 8 kes daripada kluster baharu atau kluster menara, 2 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi,
dan 14 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Kedah 38 kes, 37 kes daripada kluster Tembok dan 1 kes daripada kluster Bahlunas. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 15 kes, 7 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19, 4 kes daripada kluster Baharu atau kluster Sentral, 3 kes daripada kluster Baharu atau kluster Menara dan 1 kes saringan bergejala. Sarawak, 4 kes daripada kluster Baharna, Perak 4 kes, 2 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 1 kes daripada kluster Baharu atau kluster Menara dan 1 kes saringan depo tahanan imigresen. Terengganu, 3 kes daripada kluster Baharu iaitu kluster Bah Bemban. Johor, 2 kes, 1 kes daripada kluster Buntar dan 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Wilayah Persekutuan Putrajaya, 2 kes, 1 kes daripada kluster Baharu iaitu kluster Menara dan 1 kes daripada kluster Buntar. Negeri Sembilan, 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Melaka, 1 kes saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Sehingga kini, terdapat 91 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU, di mana 30 kes memerlukan bantuan alat pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, juga cerita dimaklumkan bahawa terdapat 4 kes kematian berkaitan COVID-19. Justeru jumlah dan kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 180 kes, 0.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Kegiatan agensi-agensi pihak berwajib tidak mampu melawan COVID-19 sendirian. Malahan, tanggungjawab lebih besar adalah terletak pada bahu setiap individu dalam masyarakat, tidak kira pangkat, latar belakang dan status. Elakkan daripada salah menyalahi antara satu sama lain. Tanggungjawab sosial ini perlu dipikul bersama agar kita dapat memutuskan rantaian penularan COVID-19 dalam negara kita. Kita telah haranginya bersama sebelum ini dengan menjaga diri kita, keluarga kita, komuniti kita dan negara kita. Ini sahaja untuk berita pendek hari ini.